bang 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 bang, jangan gisai bang bang, jangan marah bang. Assalamualaikum guys, welcome back to Harid Gaming. Korang semua, hari ini saya dan kawan-kawan behave, ada Irsyad, ada Gaming 00X1, ada Arif Malaysia yang pakai baju coy. Kita seorang kita sekarang berada di Kutub Utara guys, sejuk ya, ada penguin comel. So korang nak tahu tak apa yang akan berlaku? Jom ikut saya, let's go. Jom kita jumpa penguin ni. Hey, I'm Patty, dia kata kan. The penguin, thanks for visiting our village, we need your help. Oh, dia nak perlukan. Wow, ada Yeti guys. The Yeti will only live get enough apa tu. Alah, mungkin dia nak tangkap ni kot kan. Nak tangkap semua penguin ke? Ya Allah, serius lah guys. Tapi tak apalah, tenang guys, bertenang semua. Okay, kita kena pastikan yang kita berjaya kali ni. Okay, korang semua okay? Oh, ini baju siapa ni guys? Ini macam baju Akif Iskandar je ni. THO, Tima Kaiva kot kan? Bukanlah. Alif Iskandar, Akif Iskandar lah. Okay, dah, let's go. Mana kawan-kawan saya ni? Jomlah. Saya takut lah sorang-sorang. Saya takut. Jom. Oh, sejuknya guys. Saya pakai baju macam ni je. Serius lah. Sejuk je. Ush, kita tak boleh tangkap penguin ni ke? Penguin ni jahat ke? Ui, ada ikan lah guys tu. Ada ikan. Ui. Mana? Allahuakbar. Kita masuk kat mana ni? Sekarang ni guys. Wow. A room full of brick. Stack them to reach the first fruit. Okay. Oh, kita nak dapatkan buah ke? Lah, easy je kot. Oh, kita kena ambil benda ni. Lepas tu, kita kena letak kat atas. Bukan kat atas lah. Kat mana-mana je lah kan. Okay. B pula tadi A. Sekarang B. Okay, jom. Okay, sebenarnya, kita kena ambil buah kat atas tu. Rasa dua je kot. Satu lah tiga. Oh, tak dapat. Kena ambil yang ketiga juga. Mana yang ketiga? Mana yang ketiga guys? Kenapa saya tak jumpa yang ketiga? Wei korang semua, kenapa saya tak jumpa yang ketiga? Alamak, oh kat sini. Ya Allah, ada pula kat sini. Let's go. Bolehlah kita ambil ni. Wow, kita kena dapatkan 12 buah-buahan ke? Serius lah. Oh, korang dah dapat ke? Jom. Kalau korang dah dapat, let's go. Okay guys, kita dah keluar dah kat sini. Tapi, kita berada kat mana ni eh? Wih, kenapa awak jatuh? Ya Allah. Awak ke yang jatuh tadi? Bukan kan? Ni kawan saya ni. Geng Akif Iskandar ni. Apa pasal noob sangat ni? Akif, kenapa tim awak noob ni? Let's go. Alamak. Careful. It's a glass bridge, guys. Kita kena pilih sesuatu yang betul lah. Bukan apa ni? Mana satu yang betul lah? Kiri ke kanan ke? Kalau kita tersilap, maka kita akan jatuh ke bawah. Mana kawan-kawan saya ni? Kenapa orang tak ada ni? Oh, betul. 1, 2, 3, suara. Wah, jatuh pula. Okey, jap. Sekarang saya dah tahu dah ni. Ni mestilah ni. Lepas tu ni. Wow. Walaupun jatuh, walaupun pecah guys, saya mampu untuk selamatkan diri saya. Ni siapa pula ni? Awak ni siapa? Awak bukan kawan saya. Mana kawan saya? Irsyad. Jom Irsyad. Sini Irsyad. Syat. Sini. Sini Irsyad. Wait. Shortcut. Chat kat sini lah chat. Chat macam ni. Aduh, isyak ni. Sini. Chat. Ya, yeah, sini. Ikut saya. Ini bukan isyak kan. Ini Arif Malaysia lah. Salah. Patutlah dia tak follow saya. Okey, salah orang rupanya. Ya Allah. Ingatkan orang yang sama. Bukan. Let's go, guys. Let's go. Okey. Kita banyak masuk ke rumah-rumah ni lah kan. Rumah-rumah ni sesuatu guys. Sesuatu yang membahayakan. Okey, jap. Jap, kita tekan ni. Oh, ada kapal. Okey. Lepas tu apa yang perlu kita buat? Oh, dia bergerak. Woi, mati. Keep going. You are getting closer. Tak, sekarang ni macam mana saya nak? Jap, sabar.
Tenang. Saya tak tahu macam mana nak jalan ke sana. Tapi tak apa. Let's go. Sekejap, kita kena drive ke? Woi! Ya Allah. Woi, sabar. Kita kena berhati-hati, guys. Jangan kena burung ni. Burung ni berbahaya. Yes! Alhamdulillah. Terima kasih kerana tidak... Oh, inilah dia, Yeti. Raksasa tu grab the ass to smash through the door. Oi, mana kapak tu, guys? Mana? Tolonglah. Ni ke? Ni ke okey? Bang, jangan pergi saya bang. Bang, jangan marah bang. Boleh pula kita cakap dengan Yeti tu, guys, tu. Aduh, tapi Yeti ni taklah pro sangat, guys. Maksudnya taklah laju sangat, kan. Tapi boleh lah. Okay, Yeti ni follow kita ke naik atas tak? Alhamdulillah. Buah yang ketiga kita dah dapat, guys. So, kita kena hancurkan ni. Ya! Oh, sekali je. Powernya saya. Sekali je, guys. Malah nak cakap lah. Tapi Isyad, behave. Diorang tak tunggu saya lah, guys. Diorang dah stage 10 dah. Sampai hati diorang. Oish, ni apa benda ni? Ni apa benda ni, guys? Kenapa ikan tu mengeluarkan air yang banyak? Peliknya. Tapi tak apalah. Tapi air apa ni? Air apa ni? Binatang apa ni, guys? Cepat. Arif ni binatang apa tu, Arif? Saya rasa macam dolphin, kan? Tapi dolphin keluarkan air ke? Rasanya binatang apa, guys, eh? Kalau korang tahu, tulis di ruang komen. Nah, saya memang tak dapat fikirlah malam-malam macam ni. Okey, so sekarang ni ada mess, guys. Dan kita kena dapatkan buah. Okey, ada pula kawan-kawan saya dekat sini. Behave. Jomlah, behave. Sekejap. Kenapa korang ada benda tu lagi? Saya dah tak ada, dah hilang. Oh, ni apa benda ni? Apa benda ni, guys? Oh, tak ada benda pun, tak ada apa pun. Sekarang ni, guys. Oh, kita kena pergi sini, ya? Sekejap. We need to find the fruit. Oh, kita kena dapatkan buah tu dulu, guys. Tapi buah tu mana? Buah tu mana? Ya Allah. Manalah kita nak jumpa buah ni, guys? Aduh lah, mana buah? Oh, sini. Ni ke buah ni? Bukan. Salah. Mana buah ni, guys? Sebelah mana ni? Aduh, susah juga, guys, nak mencari buah ni. Okey, BF dah jumpa ke? Dah jumpa? Okey, mana? Yes, dah jumpa buah tembikai, guys. So, kita nak pergi mana pula ni? Kita mesti, yes. Bila kita dapat buah tadi tu, guys, pintu ni automatic, terbuka macam tu. Tembikai kan buah tadi ni, kan? Buah tadi tu tembikai lah, guys. Usaha, ya Allah! Kenapa boleh jadi macam tu? Sekejap. Oh, faham. Okey, jangan sampai air dia naik. Macam tu. Easy lah kalau macam ni. Sekejap. Ouch! Oh, berbola tu. Sekejap, sebelum bola tu datang, kita kena sembunyi. Sekejap, nak tengok bola tu. Mana bola tu? Wah, sini. Macam tu. Easy je lah, guys. Easy sangat. Tapi kawan saya, korang boleh lah. Saya yakin punya, korang memang boleh punya, kan? Sebab kalau korang tak boleh, habislah saya. Okay, to crack open the cage, look around and pull all the three levers. Okay, jap. Oh, kita kena buka semua ni. Satu. Dua. Satu lagi mana? Kita kena cari buah je. Oh, tu dah lah. Mesti ada kat belakang ni. Dah kata dah. Tiga. Yes. So, buah ini adalah ini buah Bloxburg ni. Bloxburg pula. Apa game tu, guys? Bloxfruit. Bloxfruit. Saya dapat buah api tu, guys. Buah api tu siapa yang pakai, eh? Aduh, yang abang C tu. Aduh, saya lupalah, guys. Let's go lah. Aduhlah, ya Allah. Semua lupa, kan? Tapi tak apalah sekarang ni, guys. Kita ni berada kat mana? Aduh. Ya Allah, mati. Okay, guys. Watch out. The floor is slippery. Okay, jap. Licin, kan? Kita kena ambil buah ke atas tu. Kenapa saya tiba-tiba kat sini? Macam biasalah.
Gunakan kuasa Robux. Wait, licin. Licin. Licin, guys. Tolong, tolong, tolong. Okay, ni buah apa pula? Wah, licin juga. Oi, cepat, cepat, cepat. Okay, alhamdulillah. Let's go. Saya tak nak lama-lama kat sini. Licin, guys. Aduhlah, ya Allah. Licin ni, kan? Okay, jap. Ah, jumpa pun kawan-kawan saya. Ada Arif dan juga gaming YouTuber. Eh, kita kena masuk dalam ni ke? 3, 2, 1. Masuk. Eh, mana dia masuk? Wow. Oh, ni kat sini gravity. Ya Allah, ke bawah pula. Apa benda lah. Kenapalah saya ke bawah pula ni, guys. Jap. Okay, jap. Wow. Okay, guys. Saya tiba-tiba ada kuasa lompatan yang begitu jauh. Ini kuasa gravity ni, guys. Kuasa gravity. Yes. Dah gaming YouTuber. Kita nak pergi mana ni? Jomlah gaming YouTuber. Cepatlah. Uish. Yeti tu jahat, guys. Dia macam macam beruang pun, kan? Yeti ni apa, guys? Korang rasa Yeti ni apa, eh? Kalau korang tahu, kan? Malah, tulislah kat ruang komen, guys. Yang saya tahu, Yeti ni dia macam macam haiwan lah kot. Whoops! Whoops! Saya mati. Oh, tak. Betul lah, betul lah. Betul lah jalan ni. Nasib baik ada gaming YouTuber tu kalau tak habislah saya. Okay. Ah, who dare disturb my sleep? Eh, ada raksasa sotong? Ada raksasa sotong, guys, kat sini. Sekejap, sekarang kita nak pergi mana ni, guys? Aduh, mak. Aduh, mak. Saya tak tahu ni, mak. Kita nak pergi mana, mak? Mak, kita nak pergi mana ni, mak? Okay, jap. Oh, ni kena beli, kan? Sekejap, sekejap. Kita nak ambil mana ni, guys? Ni ke? Sekejap, bukanlah. Ni kena ni lah. Kena belilah. Ni free. Alhamdulillah. Ini free, guys. Ush. Arif Malaysia ni buat apa? Oh, tiba-tiba ada jembatan pula kat situ. Hey, bila masa ada jembatan ni, kan? Tapi tak apa. Tapi tak apa. Saya tenang-tenang je. Kita tenang-tenang. Weish! Saya ingat saya mati, guys. Okay, apa yang berlaku sebenarnya? Ya Allah, ada sotong. Nama dia Squidicus. Squidicus? Oh, kita nak tembak ni macam mana? Ya! Oh, lari. Oh! Okay, faham. Oi! Kita kena pergi tempat warna hijau je. Tapi kenapa jadi macam ni, guys? Ya! Ya, oh, ni merah! Bahaya! Nasib baik, guys. Nasib baik. Cepat. Ya! Cepat! Habis lawak. Squidicus. Squidicus Maximus. Tembak ni, guys. Ya! Okey, buka mata awak. Rasakan ni! Meninggal dia macam tu je, guys. Ha? Nak lawan saya lagi? Come on lah. Ini hari gaming lah, kan? Kalau setakat memanah-memanah ni, confirm lah. Confirm pro player lah, kan? Ha, kan? Okey. Sekarang ni kita nak pergi mana ni, guys? Sekejap. Kita kena pergi depan lagi, guys. Sebab, apa ni, jembatan ni dah wujud tadi. Tak ada. Yeah! Alhamdulillah. Berjaya akhirnya, guys. Weh, serius lah. Berjaya akhirnya kita. Tapi sekarang ni ada shark kat situ, guys. Tapi kita tak takut pun shark tu. Eh! Kenapa saya mati, guys? Kenapa saya mati, eh? Sekejap. Oh! Baru saya faham, guys. Sebab inilah, ni. Ha? Eh? Hei. Serius lah. Kenapa jadi macam ni? Oh, faham. Oops, lupa balik. Okay, let's go. Okay, faham, guys. Tenang, guys. Wey! Kenapalah time saya lompat macam tu? Janganlah buat saya macam ni. Wey, sabar. Okay, go, Arif. Go. Yeah! Dapat dah buah yang ketujuh, guys. Ada 12. Eh, ada berapa buah lagi ni? Let's go. Hey, behave. Kenapa awak AFK, behave? Adakah awak dah terlalu lama menunggu saya? Jom. Kenapa saya noob sangat malam ni? Aduhlah, ya Allah. Kenapa? Kenapa dia jatuh ke bawah tu? Aduh. Nasib baik. Saya pun hampir jatuh, guys. Tapi yang ni. Saya kena benda tu. Serius lah. Kenapa dia dari tadi jatuh, eh? Awak kenapa, eh? Dari tadi jatuh. Depan sikit. Aduhlah. Member saya seorang ni jatuh lagi deh, guys. Aduh, itulah. Orang suruh belajar melompat, dia pergi belajar berlari. Orang suruh dia pergi belajar berlari, dia belajar melompat. Tak nak dengar cakap.
Escape. Namjayu. Serious lah. Kita dah macam. Belum lah guys. Belum lah guys. Kita kena buat apa ni guys? Kita kena terjun ke bawah. Jom. Oh. Kita kena berenang ke bawah guys. Wah, oh, serious lah. Saya berenang guys. Saya mana pandai berenang. Saya mana-mana berenang. Korang tu yang kat rumah tu belajar berenang tau. Kalau tak pandai berenang ni susah weh. Serius weh. Susah weh. Dah tak boleh mandi weh. Tak boleh mandi? Ah, tak boleh mandi kolam kan. Whoops. Okay, berjaya. Buah yang seterusnya. Alhamdulillah guys. Eh, jomlah. Jomlah BF. Jom. Kita gerak dulu BF. Okay guys. So sekarang ni kita teruskan saja perjalanan kita. Buah pun dah banyak dah kita dapat. Tapi kat sini macam tak ada apa-apa kan BF. Eh, awak jatuh ke BF lah. Jomlah BF. Cepatlah. Kan, cepatlah BF. Eh, tiba-tiba dalam aquarium. Serius lah. Wow, ada ikan. Sekejap, kalau kita kena ikan ni kita mati ke? Mestilah mati kan. Okay, kita biar lambat guys. Yang penting tak jatuh guys eh. Okay, buah seterusnya adalah buah limau. dah dapat 9 buah dah guys. Eh, jap kita sini kan. Let's go. Okay guys. So, kita masih lagi tidak berjaya. Iaitu, mana ni? Okay, BF. Saya sini lah, BF. Ah, betul. Lepas tu yang ni. Woi, betul juga. Ya Allah, kenapa saya pro sangat ni? Kenapa saya pro sangat ni nanti? Eh, sekejap. Sekarang kita nak lompat ke mana lah. Ni yang paling dekat. Sekejap. Satu, dua. Tunggu dia gerak dulu. Sekejap. Mana ni? Okay, let's go. Lari. Alhamdulillah. Berjaya akhirnya, guys. Weh, tenang juga kita ni. Walaupun, apa ni? Walaupun takut. Tapi tetap tenang, guys. Dan juga berjaya ambil koin ni. Barulah kita banyak duit, kan? Banyaklah duit sangat. Okey, babe. Eh, babe dah hilang macam tu je, guys. Okey, sekejap. Saya pun sama juga. Miat Jinsun. Okey, buka. Okey, guys. So, akhirnya kita pun berada kat sini. Wow. Hei, jap. Ada buah kat sini, guys. Buah cherry sedap, weh. Betul ke buah cherry sedap? Bukan lychee yang sedap ke? Eh, behave takkan kita berdua je behave? Mana kawan-kawan yang lain? Arif Malaysia, gaming YouTuber, cepatlah. Kita orang ni takut ni. Kan? Eh, risau guys. Yelah. Apa nak selamatkan kita kalau tak kita? Diri kita sendiri. Jap. Oh, kena turun ke bawah. Ya Allah, licin. nasib baik guys. Ush, ini macam tempat peperangan gini. Serius lah. Sekejap, kita masuk dalam castle ke guys? Rasanya takut kan? Okay. We broke into the castle by the Yeti. Look around. The button in this room will open the cage over. Above. Over pula kan? Ha. Eh. Dia kata, apa tu? Buah kan? Eh. Serius lah. Kita cari apa sebenarnya eh? Buah ke? Dah jumpa. Button. Bukan buah. Button guys. Yes. Ya, Alhamdulillah. Akhirnya. Tadi tu buah apa guys? Macam buah rambutan pun ada juga. Buah rambutan pula. Sekarang musim durian lah guys. Sedapnya durian weh. Okey jap. Kita teruskan perjalanan kita di sini. Di kampung Yeti ni guys. Okey jap. Tapi sekarang ni. Wow. Kenapa muka dorang garang eh? Ya Allah, mati pula. Kenapalah ni? Kenapa asyik mati je ni? Kenapa saya noob je? Kalau malam je saya noob. Eh, kenapa ni guys? Pelik ni guys. Okey guys. Ya Allah, behave. Sabar. Tengok saya ni. Sabar. Ha, tapi koin tetap kena ambil. Ha. Okey, sebelah ni. Ya Allah. Buah yang seterusnya. Limau. Eh, dah lengkap dah buah saya. Rasanya kita dah boleh keluar ni. Sekejap, sabar. Weh, sabarlah. Berjaya. Nasib baik awak berjaya, babe. Kalau tak, memang. Weh, dah sampai ke? Eh, siapa kat depan ni? Ada awak kat depan kita ni? Awak ni siapa? Candy? Kenapa awak terjun ke bawah, Candy? Ya Allah, Candy ni pun jam. Ada coin lah, guys.
Satu, dua, tiga. Oke, dapat ke. Ya Allah, mati. Aduh, saya nak ambil koin tu. Tapi macam mana, guys? Macam mana nak ambil koin tu, guys? Dapat macam mana? Ooh, dapat ke? Saya tak dapat lah koin tu. Wih, susahnya nak dapat koin tu. Guys, macam mana ni, guys? Susahnya nak dapat koin tu. Saya rasa biar je lah koin tu. Geram saya dengan koin ni. Ya Allah, mati juga. Kita kena ambil koin tu, eh. Koin semua. Serius lah, kena ambil koin tu. Tak kan, tak kan. Yap, satu, dua, berjaya. Tiga, empat, lima, lompat. Yes, mesti ada speed run kat sini, guys. Sebab ni berwarna kuning. Saya dah kata dah, meninggal terus. Aduhlah, ya Allah. Meninggal terus kita macam tu je, guys. Tapi kita sempat taubat lah. Korang semua, jangan lupa solat taubat, minta maaf. Kan? Bo. Let's go. Ada coin lagi kat sini. Kita takkan tertinggal. Woi, terlebih. Apa-apa lagi terlebih. Okey, alhamdulillah. Jap. Jap, apa ni? Oh, kita naik ke atas. Ya Allah. Korang nampak tu siapa, guys? Aduh, macam mana ni? Habislah kita, guys. Ush. Kita kena bagi dia semua buah-buah tu ke? Ai, memang tak lah. Ni, saya bagi awak macam ni. Ya! Woi, lari! Tolong! Tolong! Yeti, rasakan ni! Wih, laju lah Yeti ni! Masuk dalam bawah ni! Masuk dalam kakak ni! Kat belakang ni! Aduh, ya Allah! Ambillah saya! Matilah saya macam ni! Tolong! Tolong! Sikit lagi! Wow! Nyawa saya mana, guys? Nyawa saya mana? Let's go! Oh, mati. Alhamdulillah. Sempat juga, guys. Oh, bukan mati. Oh, dia ni. Dia tidur sebab tak lebih makan. Okay, jom. Gerak lu, guys. Let's go. Wih, awan boleh terbang ke? Wih, salah lah. Kenapa? Sekejap, mana ni, guys? Sekejap. Oh, kita kena naik pelangi. Pelangi. Siapa pernah naik pelangi, guys? Korang tak pernah, kan? Saya pernah, ni. Aduhlah, ya Allah. Biasanya pelangi ni muncul selepas hujan. Cantik, guys. Banyak warna, guys. Orang kata lah, kan? Orang kata lah. Kalau ada pelangi, maksudnya ada permaisuri. Tapi tak tahu. Tak tahulah, kan? Itu yang orang dulu-dulu cakap lah, kan? Let's go, guys. Weh, kawan saya mana? Irsyad, adakah awak ada berjaya? Dah berjaya! Kita dah berjaya, weh! Serius lah! Kita dah berjaya! Alhamdulillah! Wow! Kita berjaya larikan diri daripada Yeti tu! Ya Allah! Wish! Jom, kita nak pergi atas, guys! Slide! Oh, ada slide ke atas ni! Jom! Sambil-sambil menunggu kawan kita yang tak sampai-sampai lagi tu, saya nak pergi main slide dulu, guys! Sekejap, atas lagi! Atas lagi! Weh, serius lah. Naik lagi. Woi, ini slide apa ni? Okey, ada mushroom yang boleh terbang. Weh, seronok lah game ni. Seronok sangat ni. Okey, so. Oh, ni ke? 1, 2, 3. Boom. Bergegar otak, guys. mana kawan-kawan kita yang lain? Mana korang semua? Kita tunggulah kawan-kawan kita kat sini. Ada beberapa orang lagi tu. Okey, guys. Kita tunggu kawan-kawan kita yang berjaya lah. Harap-harap orang berjaya lah. Takkanlah tak berjaya. Hari Gaming Team memang pro OB, guys. Kan? Kenapa awak tutup saya? Tapi. Ni pun saya, guys. Okey, guys. So, akhirnya saya Behave Irsyad Gaming YouTuber. Dan juga Arif Malaysia berjaya akhirnya keluar dan larikan diri daripada raksasa putih itu, guys. Seram, weh. Seram. Ya Allah. Kalau kita ditangkap tadi, kita akan dibuat manusia bakar, guys. Ui, manusia bakar. Tak. Biasa chicken wing, kan? Chicken wing bakar, kan? Apa yang orang panggil, eh? Saya pun tak tahulah. Maksudnya dia akan makan kita lah. Risaunya saya. Okeylah, guys. Sampai sini saya video kali ini. Jangan
jangan lupa like, share dan subscribe Harith Gaming dan juga Harith Official. Assalamualaikum semua. Terima kasih kawan-kawanku. Sate bakar. Wow, adakah sate manusia? Risaunya saya. Harith Bakar.